Bahasa Arabnya 10. Asyaratun. Benar. Bahasa Arabnya 3. Salatun. Eh? Berapa? Salatun. Oh. Bahasa Arabnya 5. Khamsatun. Bahasa Arabnya 1. Wahidun. Bahasa Arabnya 6. Asamina. Asadisa. Benar. Bahasa Arabnya 2. Selasa. Satu. Salah. Bahasa Arabnya 9. Isatun. Benar. Bahasa Arabnya 7. Sabatun. Bahasa Arabnya 8. Tamaniatun. Mana? Bahasa Arabnya 12. Gampang. Itna wa asyaratun. Salah. Iya. Salah. Itna asyara. Bahasa Arabnya 11. Hadiyat asr. Bahasa Arabnya 15. Khamsat asyar. Nyong gak dapet. Benar toh? Benar, benar. Bahasa Arabnya 20. Bahasa Arabnya 211. Mi'atani wahidun. Salah. Wahidun mi'atani. Salah. Bahasa Arabnya 19. 19 is ahwa asyar. Salah. Asyar. Enggak pakai wa. Udah salah. Jangan panggil lagi. Kecil-kecil aja. Udah habis.